Terdahulu, Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah dalam sidang medianya memaklumkan seorang lagi pelanggan kedai nasi kandar di Pekan Napu Kedah dikesan positif COVID-19 hari ini. Daripada 425 individu dalam kluster pesakit dalam siasatan PUIC Vaganga yang disaring Kementerian Kesihatan, 21 daripada mereka disahkan positif. 362 individu lagi dikesan negatif, manakala 42 kes lagi masih menunggu keputusan ujian. Menurut Datuk Dr. Nur Hisham, ketiadaan rekod pelanggan di kedai tersebut menyukarkan lagi usaha pengesanan kontak. Jadi sekarang ni kita ada masalah, cabaran kita untuk mengesan kontak rapat sebab yang pertama tak ada penggunaan MySejahtera ataupun aplikasi-aplikasi yang lain. Yang kedua, tiada rekod, iaitu kedai patutnya ada rekod-rekod pelanggan yang masuk ke restoran tersebut dengan nombor telefon dan sebagainya. Kita sekarang ni telah akan mewajibkan premis-premis ataupun pemilik-pemilik kedai untuk menggunakan aplikasi MySejahtera. Ini kita akan masuk dalam peraturan-peraturan Akta 342. Justeru, masyarakat diingatkan supaya tidak merahsiakan maklumat penting, terutama kontak kes positif COVID-19 daripada pihak berkuasa.